Assalamualaikum guys, welcome back to Harid Gaming. So malam ini kita nak merompak museum guys. Apa nak dirompak dalam museum ni? Upin dan rakan-rakan Upin ni. Sebelum tu, yang join dengan Upin ataupun Abang Harid pada malam ini ada Lightning, ada Ashraf Gaming, ada Oren Gaming dan juga Firhan. Yang lain-lain tak tahulah guys pergi mana. Mungkin sebab penat pergi sekolah kot. Okeylah guys, cepat guys. Jom korang, kita lompat ke bawah. Dia dah ada ruang dah guys. Dia dah ada ruang dah. Dia dah disediakan untuk kita merompak. Okey, so kita berada di bawah tanah ketika ini. Oh ya Allah, mati bersama siapa tu? Upin mati tu. Apalah kan. Baru stage pertama. Stage kedua dah mati. Firhan mati dengan Upin tadi. Okey, jom Firhan, jom. Ayo kita serius sikit. Tadi kita tak serius lah, kita main lompat je kan. Kali ni Upin serius guys. Hampir-hampir lagi Upin jatuh. Lightning dan rakan-rakan tengah tunggu kita guys. Oren Gaming dan juga siapa, Ashraf Gaming. Firhan ni kenapa stop kat situ? Ya Allah, Firhan, bye-bye. Oh, terkeluar pula, internet dah habis. Okay guys, let's go guys. Tiga orang bersama Upin ketika ini guys. Mampukah kita untuk merompak guys? Bang, macam mana ni bang? Macam mana ni bang? Jom kita aktifkan Giga Saw Weekend. Apa tu? Weekend apa? Maksud dia suruh kita aktifkan. Ini lampu lah. Okay, jom kita masuk guys. Ada Giga ke dalam ni? Oh, ni Giga dia. Okay guys. Okay, apa yang berlaku sebenarnya? Abah Daniel, selamat datang. Oh, dia tengah ditolong korek guys. Dia buat laluan kat kita terus masuk ke museum tu guys. Kenapa tak buat awal-awal je tadi kan? Okey, kita dah masuk dalam ni. Bang, apa ni bang? Okey, kita kena ambil bom ni. Lepas tu, kita pecahkan tembok ni guys. Okey. Abah Daniel kata tunggu. Okey, kita orang tak nak tunggu. Awak cepat-cepat je. Bukan tak nak tunggu. Nanti video ni jadi panjang. Cewa. Okay, let's go guys. Let's go. Tu dia. Cepatlah. Bukan masuk guys tu. Masuk kat lubang tu lah. Okay, let's go guys. Kita nak pergi mana ni sebenarnya? Okay, kita nak ambil bom. Bukanlah. Kita nak letak bom kat sini lah, Wen. Apalah, Wen. Kita kena pergi cari bom dulu guys. Kita kena pergi cari bom. Mungkin kat dalam ni kot bom dia kan. Okay, masuk. Tak boleh masuk. Tak boleh masuk pula. Di manakah bom itu? Okey, dah jumpa guys. Rasanya dah jumpa dah bom ni. Kat sini ke? Bukanlah. Bukanlah. Kat mana bom tu? Kita tak nampak sangat lah. Dia suruh cari bom tu kat mana? Bang, kat mana bom tu bang? Bang, tolong bang. Kat mana bom tu? Kita tak tahulah. Kita tak tahulah kat mana bom tu. Kan? Macam mana ni guys? Kat mana bom tu tadi eh? Dia suruh cari. Oh, kita nak masuk. Bukanlah. Ya Allah, kita dah tersesat guys. Kita dah tersesat. Kat mana nak dapatkan bom ni? Kat mana nak dapatkan bom ni korang? Ya Allah, macam mana? Kena masuk kat lubang tu lah. Mana si Ashraf Daniel ni? Mana dia dah masuk ke belum? Okey. Jom kita bagi tahu dia dulu eh. Okey guys. Kita tak tahu kat mana bom itu berada. Rasanya nak masuk atas ni pun dia tak bagi juga. Atas pula kat dalam ni kan. Dia betul-betul tak bagilah. Upin nak masuk. Tak bagi. Sini adik. Okey. Mana. Okey, Lightning. Mana. Okey. Ashraf pun kata kat sana. Oh, kita kena cari. Kena main maze. Okey. Jom. Dia tak bagi tahu kita lah, cewek. Tak bagi tahu kita. Salah jalan pula. Okey, guys. Kita tengah follow Ashraf Gaming ketika ini. Harap-harap dia pro lah. Harap-harap dia pro lah kan. Okey, dah jumpa. Jom kita ambil. Macam mana nak ambil? Okey, dah dapat. Tu, dah ada nombor satu tu. Nampak tu guys. Nampak tu nombor satu tu. Kat sini kan? Okey, Oren Gaming pun dah ada bom. Upin pun ada lah kan? Okey. Kita akan ke tembok tu ataupun dinding tu lah. Sebab nak pecahkan. Okey. Weh, dia dah buat. Habislah kita. Dah meletup seorang je lah kena ambil bom ni. Kenapa pergi ramai-ramai tadi? Apalah kan? Okey.
Sekarang ni apa yang perlu kita lakukan? Wih! CCTV dah kantoikan kita, guys! So, bermulalah episod kita. Sudah pun diperhatikan oleh CCTV. So, adalah laser-laser. Ya Allah, mati! Mati sebab kena laser, guys. Boleh tak kita bom je laser ni? Wih, apa sebab Upin jatuh macam ni? Bangun, Upin, bangun. Okay. Oh, dah tak ada dah bom tadi tu. So, kita kena hati-hati je lah. Ya Allah, kenapa? Ya Allah, guys. Apa sebab susah sangat ni? Ha? Benda easy je lah, Upin. Eh, wih. Wih, ada sesuatu ke? Wih, macam mana ni? Apa yang sebenarnya berlaku, guys? Ha, okey je dia. Okey je kan? Ha, kenapa dia mati ni? Upin okey je. Yeay, rupanya terkena selipar Upin lah tadi. Ha, okey. Apa benda pula ni? Ya Allah, kunci. Dapat kunci, guys. Bolehlah kita masuk ke museum ni kan? Ha, okey, okey, okey. Eh, ayo buka. Upin dah dapat lah. Upin dah dapat lah. Wih, kita masuk kat mana pula ni? Inside the museum. Kita dah masuk kat museum, guys. Dah masuk tadi, Lightning. Kita dah masuk kat ni. Wih, abang ni tengah tidur. Siapa? Ya Allah. Ya Allah. Mati kena tembak. Wih, mati kena tembak lah korang. Okey, maksudnya kita jangan kejutkan abang polis ni. Hai, ya Allah. Upin pergi dekat dia pula sekali lagi. Tak bolehlah, Upin. Guys, sekarang ni, guys, kita jangan kejutkan polis tu. Wih. Okey. Ni easy, guys. Easy je ni, cewa. Easy je, eh. Wih, apa yang pusing-pusing warna merah tu? Oh, tak boleh kena warna merah ni. Okey. Wih, kena cepatlah. Nasib baik Upin cepat, guys. Nampak betapa pro je Upin. Wih, cepat, wih. Wih, ya Allah, selamat. Upin dan juga Ashraf Gaming selamat, guys. Percubaan pertama, guys, eh. Ya Allah, makin susah lah. Hari tunggu kata orang gaming. Ha, tunggu. Nampak tu betapa pro nya. Betapa pro nya Upin. So, Upin tunggulah. Upin tunggulah kawan-kawan Upin kat sini, guys, eh. Okey, Lightning dan juga Abah Daniel dah berjaya, guys. Orang ni dia lambat sikit lah. Tak tahulah kenapa. Jom. Okey, macam mana ni? Wih. Nampak macam susah je. Okey, easy lah sebenarnya. Kita kena palingan tepi ke? Tak boleh lah. Tak boleh. Wow, easy, guys. Easy, guys. Semua tu easy je lah. Wih, sabar Upin. Wow, berjaya, guys. Berjaya. So, kita, ya Allah, berapi. Jom, siapa terbakar tu? Kesiannya. Ya Allah, Upin pun kena api. Gelakkan orang sangat. Ha, nampak tu. Upin pun kena juga, guys. Kena api. Bola-bola api ke apa ni? Okey. Cepatlah habis api ni. Okey, dah habis api tu, guys. Cepat. Okey. Sabar, Abah Daniel. Sabar, guys, eh. Sabar. Ya Allah, dia pergi maju. Kenapa? Tak sabar betul lah, Lightning. Okey, Lightning. Yang ni... macam mana game ni? Dia bergoyang lah. Dia bergoyang lah korang. Nasib baik. Ya Allah, guys. Terawal pula lompat. Kita baru kat stage 10, eh. Ish. Baru stage 10, guys. Rasa dah lama dah kita main. Baru stage 10. Mungkin lama kot stage kali ni, kan. Okey, ni apa pula ni? Apa ni? Kita kena ambil apa ni? Upin tak tahulah, guys. Rasa tak boleh ambil. Macam tak boleh ambil, kan? Korang boleh ambil tak? Okey, tak boleh ambil. Memang tak boleh ambil. Nak ambil pun buat apa, kan? Okey. So, part ni kecil je. Tapi relax lah, guys. Ini Upin lah. Upin boleh lompat-lompat lagi katanya. Cewa, kan? Makin pro, kan? Hari tu, ataupun awal-awal sebelum Upin Pro ni, cewa, sebelum Upin Pro ni, Upin selalu jatuh, guys. Tapi kali ni, Upin tak nak. Ya Allah, terhantuk kepala Upin. Ha, okey, let's go. Wih, ada kipas lah. Tapi kipas ni tak on. Okey, sekarang ni kita nak pergi mana ni? Okey, Lightning. Okey, jom, Lightning. Thank you lah, Lightning. Beri Upin, apa ni? Ya Allah, bagi tahu Upin cara nak dapatkan bom tadi, eh. Padahal awak pun boleh dapatkan batu je. Maksudnya seorang je yang perlu dapatkan bom tadi tu. Okey. Ya Allah, nasib baik, guys. Upin rasa Upin dah terkena dah tadi.
Tapi relax, relax. Kita tak tahu sebenarnya. Kita ikut je. Kita ikut je. Kita ikut je. Nak curi apa kat muzium ni Upin pun tak tahu lah guys. Ya Allah. Wuih. Makin susah guys. Makin susah. Adakah kita kena lompat pergi atas? Tidak. Ada laluan dia guys. Ada laluan dia. Lightning tak lepas-lepas lagi di bawah tu. Siapa jatuh tu? Kesiannya dia. Kesiannya dia. Ya Allah. Cepatlah korang. Korang. Ya Allah. Cepat. Wuih. Abang Daniel ni terror juga eh. Awal-awal je dia tanya kita macam mana nak joinkan. Fuh. Upin lompat sana lompat sini lagi. Okay, let's go lah. Upin teruskan lah guys. Ada kipas lah guys tu. So, bukan kat situ lah. Inilah laluan sebenar dia. Wuih. Sekarang ni. Okay. Kita off. Kita offkan kipas ni. Macam tu kan. Kita offkan kipas ni. Okay. Dah boleh lah. Kita dah offkan kipas ni. So, bolehlah kita turun ke bawah. Wuih. Apa tu? Ada lampu. Lampu polis. Apa ni? Lampu polis ke tu? Lampu polis, guys. So, kita tak boleh kena, guys, dengan lampu ni. Okay, easy. So, game ni easy, guys. Easy je. Easy sangat, cewa. Easy sangat. Oyen kena tunggu lagi. Oyen ni bukan depan Upin ke tadi? Okay, sekarang ni Abah Daniel yang bersama Upin, guys. Kita berdua je jalan entah ke mana dah, guys. Okay, let's go. Berjaya akhirnya. So, mungkin stage dia banyak kot, kan? Wih, kipas lagi, guys. Okay, kena lompat. Tak boleh lompat. Apa dia, Abah Daniel ni? Dia tunjukkan Upin cara yang salah, guys. Oyen ni selalu terkeluar kot. Internet dia tak laju kot, kan? Okay. Wih, makin laju lah. Kipas ni makin laju lah, guys. Tapi tenang je. Upin sentiasa tenang babak macam ni, guys. Cuma Ashraf Gaming dan Lightning tak lepas-lepas lagi. Kita ni berada dalam muzium, guys. Tapi Upin tak tengok lagi barang-barang yang berharga. Okay, dah masuk. Inilah lukisan yang berharga 20 juta, guys. Ini di kampung Gelang Runtuh ni. Harga dia RM2 je. RM2 kata Mak El, kan? Okay. Ada jual air je. Okay. Okay, inilah yang kita ingin rompak, guys. Ini guys. Ni Tok Dalang punya ni. Tok Dalang punya, guys. Okay, cepatlah. Letupkan. Okay, dah ada bom. Ni bom yang Upin guna tadi, guys. Benda yang sama je. Ya Allah, meletup. Okay, tiba-tiba ada laser pula. Okay, Upin faham game ni. Kita kena sembunyi kat tepi ni. Siapa tu? Sinilah Ashraf. Okay, let's go. Cepat. Sembunyi dulu sini, guys. Okay, Upin dah tahu dah. Ashraf tu kau. Ya Allah, mati. Apalah Upin ni, kan? Okay, relax. Lightning pun dah berjaya dah. Okay, cepat korang. Tapi jangan ni. Okay. Sabar. Biarkan dia lepas dulu. Biarkan, ya Allah, Lightning bukan dah kena laser tu ke? Okay, bang. Okay. Ada grab the painting and head up to the apa ni? To the mana dah dia kata? Okay, kita kena ambil Mona Lisa punya ni. Mona Lisa punya lukisan, guys. Okay, tiba-tiba ada helikopter ke apa? Kita kena naik ke atas, guys. Macam mana nak naik atas tu, Kita kena lompat ke? Oh, kena panjat je. Okay. Upin dah... Wih. Okay. Walaupun Upin guna cara yang salah. Tapi akhirnya berjaya juga sampai ke atas, guys. Upin main lompat je, guys. Sampai juga ke atas. Okay. Jom kita teruskan perjalanan kita. Jangan jatuh, Upin. Tolonglah, jangan jatuh. Please lah. Lightning dah naik atas, guys. Tapi lukisan kita macam kita tak ambil je tadi, kan? Dia kata, ya Allah, masuk penjara. Apa benda lah, guys. Tiba-tiba masuk penjara pula. Kita ingatkan berjaya, rupanya tak berjaya. Okey. So, kawan kita berjaya jumpa pintu rahsia, guys. Tiba-tiba dia mati pula. Apa benda? Ya Allah, cakap besar, kan? Upin cakap besar, kan? Kan mati juga. Kan?
Ya Allah, ya Allah. Harith tidak noob. Boleh Upin boleh. Jap Harith. Yeay boleh. Ha. Yeay boleh macam mana tu? Upin tak boleh ni korang. Dah 10 kali dah gol kan? Okey, okey tak apa, tak apa, tak apa, tak apa. Kita fokus, kita fokus. Wee wee. Wee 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 wee. Wee. Lebih awal lompat ke macam mana tu? Ya. Okey, okey berjaya. Yeay, berjaya guys. Ya Allah. Upin berjaya akhirnya. Gila-gila lah game tadi tu. Stage berapa tadi tu? Wafi hebat. Go. Let's go guys. Let's go guys. Okey. Easy. Easy. Cewa easy. Upin orang pertama sekarang ni. Cewa guys. Tadi diorang tunggu Upin. Kalau diorang tak tunggu Upin, confirm Upin kalah ni lah. Okey. Ya Allah. Penjara lagi. Memang tak lepas-lepas lah kita. Tak keluar-keluar lah kita guys. Ada polis tu. Okey, so kita kena buka guys. Find the key card. Okey, kita kena cari kunci dahulu. Kena cari kunci. Tapi kunci tu kat mana? Okey, mungkin kat atas tu guys. Mungkin kat atas tu. Upin rasa kita... Weh, apa ni? Kena tangkap ke? Rasa kita pernah bosan tak ada sesiapa. Memanglah. Sebab awak paling noob tadi. Okey guys. Okey, kita mesti cari key card tadi tu. Tapi, weh. Matilah Upin. Tak mati. Tak mati. Weh, macam mana ni? Upin tak matilah. So, Upin tahu. Rasa kita pernah main ni guys. Tapi bukan museum. Mungkin benda lain kot. Okey. Okey. Ya Allah, terkejut Upin. Okey, dah jumpa dah kikat dia. Ya Allah, kat sini rupanya kikat tu. Dah. Okey. Okey, so dah terbuka lah kan. Terbuka lah pagar tu dan bolehlah. Bolehlah. Bolehlah kita keluar. Okey. So macam mana? Kita kena naik tangga ni. Dan naik atas baliklah. Okey. Tolong Upin guys. Upin nak keluar. Tolonglah. Weh. Weh, jangan. Jangan ke sana. Jangan ke sana. Ya Allah, dah kena tembak dah kan. Dah bagi tahu jangan ke sana. Degil. Ha. Okey. Laser ni dia tak bergerak kan. Kalau tak bergerak, maksudnya senang lah. Nampak tu guys. Easy je kan. Okey. Kita berada di mana ni sekarang, Lightning? Kita berada di mana? Rasanya macam di office. Masih lagi office di balai polis lah guys. Tapi kenapalah office dia macam ni? Macam dah kena serang oleh... Ya Allah. Kita kena naik roket pula. Kena tangkap lagi lah ni kalau dah naik roket. Mestilah kena tangkap. Kena bom. Kena bom guys. Wih, wih, wih. Wih, Upin hampir-hampir terjatuh guys. Tapi Alhamdulillah. Ya Allah, baru nak sebut Alhamdulillah. Jatuh juga akhirnya. Okay guys. Ready, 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 ready. Ready, ready. Upin cepat sangat lah lompat kan. Upin dah makin cepat lah. Tapi nanti jatuh lagi lah Upin. Sabar-sabar lah Upin. Slowly lah Upin. Slowly. Kita kena naik roket bersama-sama dengan kawan-kawan kita guys eh. Wih. Salah tekan. Haa. Okey, keluarlah bosan, tak ada siapa. Oin Gaming suka hati disuruh kita keluar eh. Mungkin dia yang keluar sebab kita tak dapat tunggu dia sebab internet dia putus-putus. Kan? Okey, kita dah masuk dalam roket ni. Adakah kita akan terselamat ataupun dibom guys? Dan tertangkap sekali lagi. Mari kita saksikan pelepasan roket ini. Adakah kita berjaya? Wih, sampai ke bulan. Ini terlebih ni. Ini terlebih ni. Sampai ke bulan kita guys. Ya Allah, sampai ke bulan kita. Wih, kemulah. Sampai ke bulan kita. Melarikan diri. Kita kena... Wih. Oh, okey, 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 okey. Sebab kat bulan ni, graviti tak ada. So, easy lah. Easy lah kita nak lompat tinggi-tinggi guys eh. Tapi kena hati-hati lah. Macam makin susah. Makin susah untuk dikawal juga kan. Wih, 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 wih. Salah-salah lompat. Lompat ke atas sana lah. Okey. Wim. Patutnya Upin kena guna baju angkasawan ni. Kan? Wih. Wih, wih, wih. Wih, wih. Okey. Yang ni. Yang ni jangan lompat. Yang ni jangan lompat. Ya Allah. Mati. Kalau kita lompat, kita susah nak kawal. Sebab graviti tak ada ni. Cewa kan? Okey. Tetapi kita kena hati-hatilah. Pandangan tepi lah kot. Dekat mati. Tak mati. Tak mati. Tak mati. Tak mati, tak mati. Tak mati, guys. Wih. Wih. Kenapa dia mati? Kenapa dia
dimati, dimasuk dalam lubang ke apa? Oh, okay. So kita kena cepat guys, kena cepat. Okay, sabar Upin. Upin sabar, please. Please Upin, awak kena bersabar Upin. Okay, percaya. Okay guys. Okay, dia turun je, kita terus lompat. Okay, dia tak turun-turun lah. Okay. Dah. Okay, cepat. Weh, lompat, weh. Cepat, weh. Berjaya, ya Allah. Berjaya, guys. Berjatuh ke bawah tu. Okay, kita kena tengok ke atas, guys. Adakah dia suruh kita lompat ke bawah ke atas ni? Oh, ke bawah. Ya Allah. Meja escape. Kita berjaya ke? Weh. Sikit lagi. Ya Allah. Okay. Kita kena guna pintu tu untuk keluar. Mati? Weh. Tipulah game ni. Kenapa mati guys? Upin dah cuba sehabis baik. Tengok tu. Oh, ni kiri kanan pula. Okay, takpelah. Yang penting kita guna je pandangan tepi guys. Okay, ni susah. Bila susah macam ni. Okay, berjaya. Ya Allah. Okay, berjaya guys. Ya Allah, terkena rambut Upin. Ya Allah. Rambut je. Kalau Ipin confirm dah berjaya tadi. Sebab Ipin tak ada rambut kan. Okay, tenang. Tenang. Okay, yes. Satu je lagi. Yang ni susah tadi. Tapi berjaya juga akhirnya. Okay, yang ni kita kena buat apa? Weh, hampir kena. Kena lompat. Okay. Kena lompat, guys. Ni mesti ramai yang takkan lepas ni, guys. Kecuali Abang Harik lah. Abang Harik kan pro. Wow, berjaya, guys. Ya Allah, kena juga. Yang ni confirm ramai yang tak lepas. Percayalah. Mesti dia dah berjaya kan. Dia kata easy tu mesti dia dah berjaya kan. Tak apa. Kita lompat kat sini. Lepas tu kita lompat juga kat sini. Okay. Abang Harik makin pro ni. Makin pro guys. Lompat. Percaya akhirnya. Yeay. Okay. Allahuakbar. Yang ni Abang Harik rasa ataupun Upin rasa guys. Kenapa dia mati? Come on lah Lightning. Easy lah Lightning. Wih. Tangga berwarna biru guys . Okay. Wih. Ada apa tu? Oh, ada tangga. Okay. Oh, kita kena cepat lah maksudnya kan sebelum tangga ni hilang. Okay, dah berjaya. Wih. Final ni. Yang terakhir ada lagi. Ya Allah. Okay. Oh, kita kena larikan daripada okay, kita kena ambil bom. Lepas tu nak pecahkan dinding lagi. Okay, mana kawan-kawan lain ni? Okay, Upin gerak dulu guys. Upin nak menang. Inilah masanya Upin nak menang. Aisyah hebat tak ada, Yusuf hebat tak ada. Mesti Upin berjaya ni. Tapi bom tu mana? Bom tu kat dalam tu lah. Macam mana kita nak ambil bom tu? Kita kena masuk dalam ni lah guys. Kita kena masuk dalam ni. Okay. Easy lah. Ya Allah. Mati guys sebab kena lampu tu. Okay, tak apa. Relax. Relax guys. Okay. Kita dah masuk ke dalam ni. Okay. Jangan terbunuh juga. Macam mana caranya? Kita kena pandang jauh kot. Kan? Pandang jauh-jauh sikit. Pandang jauh-jauh macam ni. Baru kita nampak lampu. Ya Allah, lampu dah nampak laser pula. Yang membunuh kita. Tak apa. Okay. Let's go guys. Okay. Berjaya dah ni. Okay, kita kena masuk kat mana ni? Okay. Wow. Kita dah hilang haluan guys. Okay. Weh, kena jugalah kat tepi ni. Kena lompat ke dalam. Ya Allah, mati. Tak
tira. Tamam tira guys. Bitirir ha. Okey. Ya Allah, kenapa? Stresnya. Bilalah kita dapat berjaya keluar daripada penjara ni guys eh. Eh, menyesallah kita follow dia pergi rompak muzium. Muzium mana ada apa-apa? Ha, muzium mana ada apa-apa kan? Eh, wait. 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 Wow, wow. Mati. Eh, tak mati lah. Kenapa tak mati bila kita jalan kat tengah-tengah? Oh, kita kena lompat pun. Kita kena lompat je. Lompat je. Oh, lompat ke atas dia. Oh, macam tu je ke? Macam tu je. Ha, main belasah je. Yang penting berjaya kan? Okey, okey, okey. Last. Okey, kita dekat sikit. Ya Allah, kesiannya Lightning. Lightning sikit. Dah ada lah orang bom benda ni. Ha. Okey. Ui, korang cepatlah korang. Cepatlah. Okey, okey, okey. Upi naik seorang lah dulu. Okey, Upi naik seorang lah. Okey. Adakah kita akan berjaya? Adakah kita akan berjaya? Easy. Arit senang. Dah habis dah. Ah, dah. Oh, dah, Ashraf dah habis. Okey, dah berjaya dah. Ya Allah. Alhamdulillah. Dah berjaya, guys. So, tapi kita berjaya ke? Kita berjaya ke? Apa ni? Ambil sesuatu kat situ. Ha. Amboi, inilah bilik dia, guys. Banyaknya duit kita dapat. Tapi ingat, dalam dunia sebenar, jangan mencuri. Berdosa. Nanti masuk neraka. Ha. Okey, nampaknya ada 3 orang je yang dah berjaya kot. Ada Ashraf Gaming, ada siapa ni? Lightning dan juga Abang Harith. Okey, dia dah berjaya ke? Jom kita tengok, kita tunggu kat luar. Oh, dah berjaya lah, ya Allah. Fuh, orang terbaik lah, memang terbaik lah korang. Okey guys, so inilah kawan-kawan Upin yang berjaya keluar daripada penjara. Ui, Lightning ada bom lah. Yang berjaya adalah Lightning, Abang Harith ataupun Upin dan juga Ashraf Gaming. Tapi ada seorang lagi lah, dia kat dalam ni lah. Dia kanak-kanak riang sikit, dia tengah main-main lah, tengok tu. Iaitu Abang Daniel. Okeylah korang, itu saja video kita hari ni. Bye-bye semua, bye-bye.